Hey! Hey! W! O! K! O! J! P! K! I am a letter O. O. J. O. E. O. Z. O. Persimmon. Wonderful. Lion. Cat. Marshmallow. Super. Panda. Cat. Bell pepper. Fun. Lion. Persimmon. Fantastic. Bell pepper. Correct. Panda. Cat. Lion. Marshmallow. Great job. Bell pepper. Well done. Persimmon. Fantastic. Marshmallow. Wonderful.